hari ni kita ada dekat kat mana kita ni? Dekat rumah Mak Ajak. Bandar Baru Udah. Rumah Mak Ajak. Okey, meriah, meriah. Ramai. Apa DBU? DBU. Bandar Baru Udah. Okey, Bandar Baru Udah. So Mak Ajak masak. Saya masuk Singapura. Okey, ni dekat rumah Mak Ajak, kita santai-santai. Eh, ada Mamat Sepa. Kak Syira belakang tu buat apa? Mama nak letak kat mana? Petang. On air petang? Ha. Wow. Gaji aku. Dia nak pagi ke? Kami dah ready. Kami dah ready nak menyanyi. Ni budak-budak. Budak-budak ni. Ini bapak. Cik Pia sama makeup hari ni? Dekat Johor. Muar Johor. Muar Johor pula? Kita setiap negeri ada muar lah. Muar kita? Muar. Cantik tak kat Tun? Kita gitu je lah. Okay, habis event. Dari pagi baru nak makan. Tak nak makan? Okay, okay. Mami bagi, Mami bagi. Tak payah anak nak makan. Dia makan seredak ni. Nah, Sam. Tapi nak bagi tahu. Siapa yang ada? Okay. Akak udah apa lagi ni? Ha ni kita nak bagi tahu kita punya special appearance. Dia tak makan goreng ya. Tapi dia ambil goreng. Dia sama je macam Jijilin order macam-macam. Founder kita. Founder kita. Lambo je ni. For you to eat healthy. Okey, akak order apa banyak-banyak dia order. Dia order. Kan biar awak tadi. Ini pun ada. Ini dia pun ada. Cik Pian nak kumpul lagi okey. Yo. Ni abang hijau tu sama dah beli. Kita ada pau-pau, kita ada Suraya, ada Cik Pia. Sekejap lagi, budak-budak Suraya lepas makan dah pukul pau-pau. Siapa-siapa yang order ni? Kita ada pau-pau, kita ada pau-pau, kita ada Suraya, ada Cik Pia. Sekejap lagi. Budak-budak Suria lepas makan dah pukul papa. Budak-budak duduk jauh. Pasal pun tiga jam. Tak payah buat video ni budak mana ni ke. Dia tengah fikir siapa nak ambil aku ni.